Jadi ni kapal cik ni? Ikan bau-bau. Okey, langkah pertama kita buat apa? Potong ekor. Potong mana boleh. Potong bisa ekor, potong apa boleh. Yang putih tu apa? Telur. Kita kasih padu ah? Ya. Ya. Kasih padu tu. Yang ni pun perut dia. Bong-bong kasih padu. Bau-bau. Gulai-gulai. Jangan lagi tajam. Kita buka lagi.